Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wolle Brisclan. We kasiang terbukti betul. Jadi, ahli parlimen Kampar Chong Zemin. bila anda nak bersara, kita tak sabar nak PRK Kampar ni tau. Kita intro dulu. La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita berbalik kepada kisah yang saya rasa dah beberapa hari saya tidak sentuh iaitu berkenaan dengan penjualan saham MAHB oleh KWSP yang telah didakwa oleh Ahli Parlimen Air Hitam yang juga merupakan Presiden MCA iaitu Wee Kha Siong memberikan kerugian kepada pihak KWSP di mana Wee Kha Siong sekian lama telah berhujah tindakan KWSP menjual pada harga yang murah and then kemudian membeli kembali saham-saham yang sama dengan harga yang lebih mahal telah menyebabkan KLSP telah mengalami kerugian. Walaupun baru-baru ini KLSP telah mengumumkan mereka memberikan dividen sebanyak 6.3%, itu tidak menghilangkan hakikat betapa KLSP sebenarnya mengalami kerugian dalam urus niaga saham MAHB ini. Kerana apa? Kerana jumlah yang mereka gunakan untuk beli saham-saham itu kembali jauh lebih banyak berbanding dengan jumlah yang mereka terima ketika mereka menjual saham tersebut. Tak kiralah macam mana pun naratif anak-anak papa, Benda itu memang jelas dan nyata. Selagi tidak berlaku penjualan saham-saham yang telah dibeli dengan harga RM11 per saham itu, selagi itulah KLSP telah kerugian modalnya, tuan-tuan dan puan-puan. Tetapi macam biasalah, kita semua tahu yang ramai pihak dalam kerajaan perpaduan madani ini tak puas hati dengan kenyataan Wee Ka Siong. Ramai di antara mereka yang telah menuduh Wee Ka Siong menipu, Wee Ka Siong telah memberikan fakta yang salah, bahkan tidak kurang yang menuduh Wee Kang Siong telah mengelirukan Dewan dan antara mereka yang telah bersuara demikian ialah ahli Parlimen Kampar iaitu Chong Zemin. Dan Chong Zemin dalam usaha beliau untuk mempertahankan betapa Wee Kang Siong itu menipu dan juga Wee Kang Siong itu memang patut dikenakan tindakan sebagainya beliau telah merujuk Wee Kang Siong kepada jawatan kuasa hak ahli Parlimen pada 5 Februari tahun 2025 tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Dan Chong Zemin siap kata apa tau? Andai kata kalau terbukti KWSP memang rugi dalam urus niaga ini, maka dia akan letakkan jawatan. Kalaulah dia tak ingat tuan-tuan dah bawaskan, almaklumlah kadang-kadang ahli politik ini dari ingatan dia orang tu macam singkat sikit kan? Saya paparkan kembali video lama Chong Zemin. Huh, masa ini dahsyat dia berhujah tuan-tuan. Ya, tonton. Ada seorang insan yang cerdik pandai yang buat video. Dua video saya nak tengok dia buat. Kononnya EPF rugi 500 juta ringgit akibat telah jual saham MHB. EPF beli 2 ringgit, dia kata semasa EPF jual 5 ringgit, lepas tu beli balik 11 ringgit, dia rugi. Tapi saya cek, ini bukan satu transaksi short sell. Ini long position. MHB EPF beli RM2... Jual RM5... Untung RM3... Dan sekarang... Beli RM11... Dengan jangkaan... Masa akan datang... Akan naik lagi... Jadi macam mana ada rugi... Satu sen pun tak rugi... Siatanya satu soalan matematik senang... Dajak 6 boleh faham... Kalau hari ini... Ali... Beli sebatang pensel... RM1... Jual RM2... Beli lagi RM5 jual enam ringgit berapa duit alih untung dua ringgit lah beli satu ringgit jual dua ringgit untung satu ringgit beli lima ringgit jual enam ringgit untung lagi satu ringgit untung dua ringgit tapi insan yang cerdik pandai ni dia kata Ali jual dua ringgit beli lima ringgit rugi tiga ringgit bodoh mana ada orang kira matematik macam tu ini bukan short position EPF tak short sell dia tutup position dia dia beli dua ringgit dia jual masa enam ringgit dan dia beli pada RM11 dengan ramalan pada masa akan datang saham dia akan naik saya nak cabar kalau betul-betul boleh buktikan bahawa EPF rugi RM1 saya di sini saya umumkan saya akan besar dari politik kalau boleh bukti EPF ada rugi satu ringgit pun saya akan besar dari politik steady tak? steady dan kemudiannya tuan-tuan dan puan-puan sekalian speaker Dewan Rakyat telah menghantarkan surat kepada Wee Ka Siong meminta penjelasan daripada beliau berkenaan dengan tuduhan dan juga dakwaan yang telah dibuat oleh Chong Zemin itu di mana surat itu perlu tiga hari dijawab oleh Wee Ka Siong. Dan kemudiannya, Wee Ka Siong telah membalas kembali surat itu bertarikh 20 Februari 2025 sebanyak tujuh muka surat. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, tujuh muka surat terus dibagi dekat Speaker Dewan dan akhirnya pada semalam 5 Haimlan Mas tahun 2025 Speaker Dewan telah memutuskan betapa tuduhan oleh Chong Zemin ke atas Wee Ka Siong tidak ada prima facie Dalam erti kata lain, Wee Ka Siong tidak mengelirukan Dewan beliau tidak berbohong berkenaan dakwaan betapa KLOSP ini sebenarnya sedang mengalami kerugian. Ini adalah video ucapan ringkas dari Wee Ka Siong berhubung dengan surat itu. Pagi ini saya telah menerima sepucuk surat dari Speaker Dewan Rakyat yang mengatakan bahawa usul ahli parlimen kampar merujuk saya ke jatuhkuasa hak dan kekuasaan kini didapati tidak wujud prima facie bermaksud tiada kes. Maka saya ucapkan terima kasih pada Speaker Dewan Rakyat yang benar tetap benar berani terhadap berdua. So sekarang ini mudah saja tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Dalam hal ini, kalau kampar betul, wikas yang tak betul. Kalau wikas yang betul, kampar yang tak betul. Bermaksudnya kat sini tuan-tuan dan sekalian, salah seorang mesti kena. Dia bukan macam pengundian dekat parlimen. Ada setuju, ada tak setuju, ada berkecuali. Ada tahu yang ketiga tu kan? Tetapi yang ini, either wikas yang betul atau cong zemi betul. Dan berdasarkan kepada keputusan speaker dewan itu, bermaksud sekarang ini Wee Ka berada di pihak yang benar. Iaitulah memang betul KLSP ini telah mengalami kerugian, sedang mengalami kerugian sebenarnya hasil daripada pembelian balik saham yang lebih mahal berbanding dengan penjualan saham MAHB itu, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Dan serentak dengan itu, maka bolehlah kita katakan yang sebenarnya Chong Zemin lah yang telah mengelirukan Dewan. Beliau lah yang gagal membuktikan betapa KLSP itu tidak rugi dan tindakan beliau untuk mengadakan wikasyon ke jawatan kuasa hak dan kebebasan parlimen tidak menjadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian. So sekarang ini terbukti berdasarkan kepada keputusan Speaker Dewan, air hitam betul, Kampar salah. Wikas yang betul, Chong Zemin salah. Dan sekarang ini soalan yang ingin kita tanyakan kepada Chong Zemin, bila anda hendak bersara? Bersaralah cepat sikit Wei Chong Zemin. Anda pun duduk kat Kampar macam tak berguna masalahnya. Bukan sikit rungutan yang saya dengar di warga Kampar tak ada anda. Jangan tak tahu kampung isi saya pertama berada dekat-dekat dengan Kampar. Jadi kami tahu apa yang berlaku dekat kampar itu. Bahkan tak lama dulu, saya pernah mengeluarkan satu video mendegur tentang signboard yang begitu besar sekali tulisan Cina yang terdapat dekat kampar itu. Hasil aduan daripada rakyat tempatan kampar itu sendiri. Ha, jadi sekarang ini Chuan Zemin, saya rasa ramai orang kampar yang berhasrat untuk anda menunaikan janji anda agar bersara. Sekiranya kalau terbukti kata-kata Wika Song itu betul. Dan sekarang, hasil daripada kenyataan SPK Dewan maka terbukti wakas yang betul. Sekali-sekali soalan, bila anda hendak bersara? Dan kalau bersara tu cepat-cepat sikit lah. Janganlah tunggu sampai paling mematang baru nak bersara. Sebab kita ni tak sabar nak ada PRK kampung ni tau. Haha, <tuh> itulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Tetapi itulah. Saya tak yakin yang Chong Zemin akan menguntungkan janji beliau untuk bersara sekiranya kalau terbukti beliau salah dan wakas yang betul. Sebab biasalah, orang-orang Pakatan Harapan ini, dia punya MP ke Menteri ke apa-apa kan, Memang kita kenali jaranglah menunaikan janji sebenarnya. Sangat-sangat jarang. Mereka pasti akan mencipta segala bapak naratif untuk cuba menidakkan janji yang pernah dibuat satu ke dahulu. Mesti akan keluar buah kilas tanda, buah kilas ini sebagainya kan? Saya yakin Chong Zemin mungkin akan berkata seperti ini. Oh, keputusan speaker dewan itu bukan satu keputusan yang absolut sebab Wee Siong masih lagi tidak membuktikan dengan tuntas betapa KLSP itu rugi. Sebab kita dapat perhatikan, baru-baru ini pun KLSP telah memberikan dividen sebanyak 6.3%. Bahkan jawapan oleh Datuk Seri Amir Hamzah Azizan dekat Parlimen baru-baru ini pun membuktikan yang KLSP itu sedang untung. Jadi saya tak perlu tak jawatan. Ha, tak percaya nanti anda tengoklah. One day dalam seterdekat ini, Chong Zemin pasti akan menunggang isu KLSP memberikan dividen sebanyak 6.3% serta jawapan oleh Datuk Seri Amir Hamzah Azian dekat Parlimen sebagai dalil untuk beliau tidak perlu meletakkan jawatan. Tetapi kalau anda buat macam tu pun saya si cakap tu terang lah Wai Chong Zemin. Satu Malaysia dah tahu yang anda silap Wika yang betul dan memang sepatutnya anda meletakkan jawatan. Tetapi saya yakin dan percaya anda ini seperti mana rakan-rakan anda dalam Pakatan Harapan memang kadang-kadang mukanya tak berapa malu sangat kulit tebal bagi kita orang kan? Hah, nak macam mana? Kerajaan ini kan kerajaan anda. Anda boleh buat apa saja. Termasuklah untuk tidak menguntungkan janji. Sedangkan janji-janji dan manifesto pun tak ditunaikan. Apatah lagi janji kosong seperti ini. Betul tak? Haha, -ha. Kalau tak percaya, tanyalah Sian Ramzan. Dia lah punya ayat ni betul tak? Kerajaan ni kerajaan kami. Jadi ikut suka kami lah. Paling kurang aku ada formula. Ni kau ada menteri berlambak-lambak ni satu formula pun tak ada. Otak letak dekat mana? Saya ulang. Sampai Abang Jamil mampus.